Sociedad, الله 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 اللهم صلي وسلم على سيدي وحبيبي وطبيب قلبي وجسدي ابن عبد الله الصادق الامين وعلى اله وصحبه اجمعين. الى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم من شؤون الله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما اغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرب العظيم والرسول الكريم والملائكة المقربين الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قلت حيلتي أدركني لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وبركته آمين وقال رضي الله تعالى عنه في حديث اطلبوا الحوائج بعزة النفس أي اطلبوها بعز ولا تطلبوها بالتضع بالتضع ولا تطلبوها بالتضع ضعي لأن تضع ضع ليس من أخلاق المؤمنين Seterusnya Imam Haddad radhiyallahu taala menyebut Utlubul hawaija Bi'izzatin nafsi Tuntutlah Segala keperluan itu Dengan Kemuliaan diri Ay utlubuha bi'izzin Iaitu Tuntutlah segala hajat itu dengan kemuliaan wala tatlubuha bitadadu'i dan jangan menuntut semua hajat itu dengan tadadu' tadadu' lawan daripada perkataan izzatin nafsi iaitu dengan kerendahan diri Kerana tadadu itu bukan daripada akhlak orang yang beriman. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Imam Haddad radhiyallahu taala anhu menguraikan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam iaitu sebuah hadis yang Nabi kita sebut Utub utlubul hawaija bi'izzin nafsi Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad Tuntutlah segala hajat itu Bi'izzatin nafsi dengan kemuliaan diri Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad Di dunia ni kita banyak keperluan-keperluan dan juga hajat-hajat kita Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad dan hajat-hajat kita ni Kadang-kadang kita perlu meminta Daripada orang Allahumma salli ala sayyidina Pada ketika kita perlu Kepada hajat-hajat tersebut Yang kita nak kena minta Tolong orang Maka mintalah dengan izzat dengan izzatin nafsi bi izzatin nafsi dengan kemuliaan diri Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Baik Sebagai contoh kita ni tak ada duit kita nak guna duit jangan berminta-minta jangan bawa Jangan duduk tepi jalan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Pegang pot kosong Berarti kita tu peminta sedekah Jangan minta macam tu Kerana orang yang minta macam tu Di akhir esok Malunya Dia terhadap perbuatan tu Terhad, terhadap perbuatan berminta-minta tu akan meluruhkan seluruh isi-isi muka dia Allahumma salli ala sayyidina Muhammad di dunia mungkin mula-mula dia malu dia minta setekah lama-lama dah hari-hari dah jadi biasa dah tak malu segan dah minta setekah kat orang di akhir esok perbuatan minta sedekah ni memalukan rendahnya perbuatan minta sedekah ni Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sehingga di dimaklumi oleh semua manusia terhadap kerendahan perbuatan tu maka orang yang dulu di dunia dia minta sedekah ketika itu orang akan beralih kat dia Orang tengok muka dia Orang tahu dia Ketika tu malu tersangat-sangat malu Meluruhkan Habis isi-isi di muka ni A'udzubillah min zalik. Jadi macam mana cara bermaruah untuk berminta? Cara bermaruah untuk meminta iaitu kita support dengan saya nak pinjam saya nak pinjam, nanti saya bayar tu dia panggil bermaruah jadi subhanallah, pilah meminta kalau tu ialah keperluan yang kita perlu jadi P meminta kepada orang dengan support diri dengan maruah boleh tak saya nak pinjam duit sikit dalam satu ringgit nanti saya bayar balik Bukan sakat tu Orang berilmu akan pi minta hutang dengan Dengan maruah Macam mana pi dengan maruah Kalau setuju Bagi hutang kat saya Ni saya tulis surat Surat ni ada dua satu di pihak tuan, satu di pihak saya. Ini janji saya, saya akan bayar pada sekian-sekian hari, sekian-sekian tarikh. InsyaAllah. Ini maknanya tu dengan maruah. Hutang ni memang dia kena baik, dia kena tulis. Kalau bagi hutang ke orang, kita kena tulis. Mendapat pahala menulis menulis hutang ataupun perjanjian berhutang dengan orang tu hukumnya kita mendapat pahala. Dalam Quran tidak ada suatu perintah yang paling panjang berkenaan dengan sesuatu hukum melainkan perintah Allah suruh tulis hutang. Panjang surah semuka. Semuka bab tulis hutang saja. Allah salla ala sayyidina Muhammad. Maka subhanallah kalau nak minta hutang orang pi dengan maruh. Kalau dia kata saya boleh bagi tapi sekat 50 ya. 50 ya. Maknanya tulis 50. Bila nak tulis, bila nak bila nak bayar, kita janji. Insya-Allah ni ini saya bayar. Tolong doa moga-moga rezeki saya murah insya-Allah. Lepas tu pada hari tarikh masa sampai jangan lari. Lari tu menyebabkan kita hirang maruah pula. Orang kata pembohong, orang kata penipu. Pi, kalau hari tu boleh bayar, hari ini saya boleh bayar alhamdulillah 1 ringgit. Ini akan menambah kredit kita pula. Tapi kalau kita tak boleh bayar, soalan saya nak. Muhammad, kita minta tangguh. Boleh tak saya minta tangguh pada tarikh sekian-sekian? So, jadi bila minta tangguh, atas sebab tak ada duit lagi, tak ada, ata, ata ataupun tak ada kemampuan diri, syarat kita izin. Minta tun utang nak bayar ni tangguhkan lagi. Pada bulan yang akan datang. Minta tolong. Orang yang bagi kita hutang, ketika tu dia boleh pilih sama ada dia nak ibro iaitu melepaskan secara secara totally maknanya hutang yang entah hutang tu rasa tak boleh rayak saya halalkan ketika tu dia mendapat kelebihan yang sangat tinggi kena melepaskan orang yang sesak daripada masalah baik dia macam ni kita menangguhkan orang untuk bayar hutang kita tu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad tu hak tu hak kita menangguhkan dengan melepaskan contoh macam ni orang bagi salam bagi salam tu sunat Allahumma salli ala sayyidina Muhammad menjawab salam hukumnya wajib dalam perkara ni Allah mosta ala sayyidina Muhammad memberi salam hukumnya sunat jawab salam hukumnya wajib lebih besar menjawab salam lebih besar pahala memberi salam daripada menjawab salam walaupun dia sunat tapi pahalanya besar daripada pahala wajib menjawab salam Allah mosta ala sayyidina Muhammad dalam perkara menangguh dan juga melepaskan Allah SWT melepaskan itu lebih besar pahalanya daripada menangguh lepas langsung orang tersebut daripada beban hutang ada satu orang dulu orang ada duit bila orang meminta hutang Allah SWT langsung dia kata macam ni Selagi hidup kena bayar. Selagi, selagi hidup selagi hidup kena bayar. Tapi tengok siapa mati dulu. Siapa mati dulu? Allahumma ala, salli alaihi wasallam. Kadang-kadang. masya-Allah. Siapa mati dulu dia kata Allahumma ala, salli alaihi Muhammad kira halal. Maknanya kalau saya mati dulu halal. Ataupun entah mati dulu, halal. Nah, ni orang yang berfikiran jauh ke depan. Jauh ke depan tu, ke depan tu tak mana? Akhirat. Akhirat, tak mahu panjang-panjang. Kalau kita kata tak halal, di akhirat esok, orang dah berjalan masuk surga, kita duduk di badan masyarakat lagi. Jadi kami tak mahu panjang-panjang ada seorang ulama namanya Iskandar Lodi nama ulama ni Iskandar Lodi ni dia dalam dia kalau tak salah ingat dia bangsa Mongol bangsa Mongol dia berbaik dia hubungan baik dengan istana oleh kerana dia rapat dengan raja maka selalu dia dapat lebihan-lebihan dia mendapat habuan-habuan sebelum dia balik Akhirnya banyak duit dia. Bila banyak duit dia, orang minta hutang. Setiap kali orang minta hutang, dia bagi, dia ada tulis. Dulu ni orang tulis di di kulit. Orang tulis di papan. Jadi menulis tu hukumnya sangat-sangat dituntut. Mustahab dituntut dalam agama. Menulis hutang, orang hutang kita. Seala so, sudah mahu. Tapi sebelum dia mati, dia suruh, dia suruh padam dia padam semua semua hutang tu. Tulis di berdi-di apa, di, di, di kulit boleh padam, boleh basuh. Tulis di papan boleh basuh, dia suruh padam semua. Sebab prinsip dia kalau dia mati semua halal. Dia tak mahu nanti bila mana satu masa nanti bila dia mati anak-anak tuntut cari cari pula orang-orang yang yang berhutang tu. Kadang-kadang orang berhutang tu masih belum sempat bayar sebelum dia mati sebab tidak ada kemampuan nak bayar. Ini cerita dia sebab orang ni yang pertama sekali dia nak mengambil pahala ibrah melepaskan. Yang kedua tak mau panjang di hadapan Allah pada hari dibangkitkan esok. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maka subhanallah Maka kalau perlu minta hutang, minta dengan maruah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Ay utlubuha bi'izzin. Yaitu tuntutlah segala hajat itu dengan aiz, dengan kem dengan kemuliaan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tapi ada orang minta sedekah? Minta sedekah dengan nama Allah. Apa bahasa dia? Syai' lillah. Oh itu bahasa dia. Syai' lillah. Sabar. So, Mananya? Bagilah bagilah sesuatu kerana Allah. Bagilah sesuatu kerana Allah. Allah SWT ala Sayyidina Muhammad. Baik. Jadi, itu pun bila menyebut dengan nama Allah, berarti hak itu ialah satu bentuk yang termasuk dalam ais. Minta dengan nama Allah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Baik. Jadi meminta ni ialah merupakan satu keperluan. Yang kita nak kena minta kadang-kadang. Allahumma salla ala rasul. Jangan minta dalam kalangan kita menghina diri kita. Sebab diri kita mulia, diri kita, diri kita ada harga. Allahumma salla ala sayyidina Muhammad. Contoh lain. Dia minta tapi dia tak tunjuk kata dia minta, dia jual benda. Di Masjid, banyak. Banyak. Dia jual, jua tisu. Yang mana tak? Dia jual tisu. Jadi dia jual tisu tu, soalan -soalan, dia, dia, dia dia minta dengan dengan bermaruah. Bila dia nak bayar, kita nak tak bayar lah. Dia kata, nak tisu? Siapa nak tisu? Siapa nak tisu? Kita faham, dia minta lah tu. Belilah tisu dia. Allahumma salli ala sayyidina Kadang-kadang di bank. Di bank di Malaysia, masuk so ada Sina Muhammad di bank. Dia jual dengan minyak angin, jual dengan apa? Masuk so ada Sina Muhammad. Dan tang tu dia ada ada tak ada ada pot. Ada bekas orang lebih duit. Benda-benda yang dia jual tu, benda tu simple-simple je sebenarnya dia ada harga diri mana kalau hang bagi duit ambil lah hang belilah niat ni tak mau beli Allahumma masalah ala sayyidina Muhammad tak ada masalah jadi kita hak faham ni hak mengaji dia dia minta lah tu jadi tu dia panggil bi'izzatin nafsi dengan kemuliaan diri Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Qala utlubuha bi'izzin mintalah dengan kemuliaan sebab kita ada harga diri. Bila ada harga diri, jangan jatuhkan harga diri kita. Orang yang jatuh harga diri ni, kadang-kadang dia buat kena, tapi praktikanya salah. Macam tadi. Dia main minta hutang. Tak apalah minta hutang tu. Dalam situasi dua dua situasi satu orang meminta sedekah satu orang meminta hutang nak bagi hak mana duit kita ada banyak tu ya eh? nak bagi kat minta hutang ke ataupun nak bagi yang minta sedekah dalam perkara ni kata ulama utamakan yang minta hutang sebab dia minta dengan bermaruah jadi tinggal yang minta sedekah bagi yang minta hutang Baik Kadang-kadang kawan yang minta hutang ni, dia minta dengan bermaruah lah. Tapi cara buat salah. Macam mana cara buat salah? Ha, ni pernah berlaku. Waktu saya, saya mengaji. Saya ni, waktu mengaji tu, waktu tu perang, waktu tu perang teluk. Allah perang teluk. Teruk lah mengaji di luar negara. Mak ayah tak boleh hantar duit saya ni duk duk jimat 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 duit lama-lama duit habis ke bila duit habis ni Allahumma SWT ala Sayyidina Muhammad ada satu orang kawan yang sangat memahami Almarhum Ustaz Ustaz Ramli Ustaz mereka ni lah Sayyidina Sayyidina Muhammad Dia tak duit nak pergi puluh, tak ada, tak ada duit. Sebab mana bila naik bas ni kena bayar duit lah nak naik bas. Rumah kami, asrama kami dengan kuliah dalam 10 km juga ataupun lebih kurang lah. Tapi saya tak minta. Passion saya ni saya tak minta. Untuk diri sendiri saya tak minta. Kalau saya minta, saya kalau saya minta kerana Allah. Untuk diri sendiri saya tak minta. Waktu tu Allah Masalah Masalah Allah Sinamat ada lima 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 ringgit lima ringgit lah kata lima ringgit lama-lama habis macam mana nak pergi kuliah waktu tu kata Ustaz Ahmad Ramli almarhum dia kata dia ada duit ya? Ustaz Ahmad ni dia ada duit dia pandai dia berjimat dia orang yang sangat jimat Kalau masak-masak hari Allah Sallallahu Alaihi Wasallam Giliak kita masak Dia main tengok Jangan ada hak terbuang Kita goreng-goreng telur Tak salah Pecah telur tu Lepas tu tak habis Lepak dalam pun Dia main tengok Eh ada lagi tu Kita kena ambil tu Kena ambil Sampai habis Allah Sallallahu Alaihi Wasallam Dia main dia tanya Minta minta duit Tak ada sahabat Tak apa Anak bagi Anak beli kat Enta Anak duit dia bagi Enta perbeli kat Abah Pembeli kat Abah Kat Abah ni Dia tahan 3 bulan Tak tahu saya ingat dalam, enam, dalam 60 ringgit Tahan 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 3 bulan Nek Abah ni Dia macam kat tu Tunjuk ya kat tu Kon Kontrak Kontrak terbas Tengok dia kuat macam pulih kuat. Tiga bulan. Tapi bas tu, bas sekupang lah. Bas mesti waktu tu sekupang. Sekupang nak pergi tak mana pun hampir lah. Naik bas. Sampai tak mana tu, hak dia nak, nak patah balik. Kita patah balik. Pi pula, dua kupang. Pi pula, tiga kupang. Pi pula, empat kupang. Allahumma tuan 88. Allah SWT. Ha, lepas tu baru dia, dia naik. Ha, tu dia panggil 10 sak. Lepas tu baru dia, naik dia, dia naik apa, 25 sak. Nizam dah nak bahas kupang. Tak ada lah. No? Zab, kami dah bahas kupang. Jadi dengan bah tu lah pergi mana. Bukan pergi mana pun, pergi kuliah je. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi subhanallah Ha, tu maknanya kita ada maruah diri. Susah, waktu susah, waktu susah-susah tu. Sebelum waktu susah, -susah tu, duk, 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 kita duk, depan duk, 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 -duk kerot duit tu. Kelak masa kedah ni kerot. Duk apa duk. Duk, duk jimat lah. Masalah semua. Mainlah satu orang. kita tak ada duit. Anak hutang sah. Waktu tu ada duit sikit lagi. Minggu depan nak bayar. Allah SWT, Allah, SWT, Allah SWT Kita ni tak nak duit Tapi oleh kerana orang minta Kita teringat Rasulullah Sebab Nabi kalau orang minta Nabi tak pernah hampakan Bagi Dia kata tak apa Anak baik minggu lupa nak rehat Kita ni tunggu sampai rehat tunggu dia baik Sampailah tak rehat Ha, tu orang ada ke mati saya tak tahu. Tapi saya halal. Ah, ha. bahkan bukan sekat tu. Ramai orang nampak macam tu. Oh, dia jumpa orang tu dan minta hutang minggu depan, minta orang tu nak minta hutang, minta hutang minggu depan. Macam mana kalau orang tak halal? Tak apalah yang kita kita halal. Tak lepas tu. Ya. minta tu okey, tapi praktikal tak lah. Tak ada maruah. Walaupun minta tak banyak pun, tapi tak bayar tu menjatuhkan maruah. Siapa saja yang tak banyak hutang, dia menjatuhkan maruah dia. Dan dia tak layak untuk disemayangkan jenazah dia. Nabi kita SAW, Allah SWT ala Sayyidina Muhammad. Kalau Nabi nak semayang, Nabi tanya orang ni ada hutang tak? Kalau ada orang kata Rasulullah, ada hutang Rasulullah. Nabi kata aku tak semayang. Nabi tak semayangkan orang yang ada hutang. Kecuali kalau ada orang kata Rasulullah Hutang dia Saya jamin Saya bayar Baik Rasulullah Kita semayang Itu nak kata hutang Maknanya Allah ma SWT Wasallam Muhammad Hutang ni kena pegang betul Ada orang dia tunggu nak bayar seketul Baru nak bayar hutang Ada 10 ribu Hak hutang Baru nak bayar seketul Baru nak bayar Tu jalan salah Jalan betul Han bayar sikit-sikit Pasal apa? Sebab nak tarik Dia nak tunggu RM10,000 seketui Nak tunggu RM20,000 seketui Tak ada Cara kita merangkak hidup tu Nak impul seketui tu Bukan dia mudah RM20,000 Bukan dia mudah RM10,000 Tapi nak dapat tu Dia kena ada umpan Apa dia umpan dia? Bayar hutang Walaupun sikit-sikit Bila bayar sikit Orang tu seronok Bila orang tu seronok rezeki akan masuk. Bila orang tu tak seronok, rezeki tak masuk. Betul hidup ni kena bagi orang seronok. Jangan bagi orang tak seronok. Orang yang pegang polisi kewangan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jangan kedekut. Ada orang yang perlu bantuan, bagi. Buat polisi. Kita ejekin masjid, duit terimpun banyak. Tapi hari ini Tuhan tarik balik lah. Orang Kuala Lumpur, duit mungkin kurang. Sebab tebat tak ada main Jumaat Allahumma salli ala muhammad. Bila tak ada main Jumaat tak ada masuk duit. Tapi duit kena keluar, kena bayar. Kena bayar, Allahumma salli ala sina muhammad. Kena bayar juga. Bil-bil kena bayar juga. Jadi subhanallah, Allahumma salli ala sina muhammad. Taib. Jadi hutang kena bayar. Sikit bila kena bila mana kita bayar sikit. Allah Masya Allah Sayyidina Muhammad Orang tu suka Dia dia percaya Orang pegang polisi masjid Jangan susahkan orang Bagi orang sana Duit banyak Buat polisi buat polisi bagi bantuan kepada ahli Korea kita Allahumma Al salli ala sayyidina Muhammad Dalam kodah kita ada banyak ibu tunggal Ini musim covid ni Masalah sayyidina Muhammad Musim covid ni Banyak orang perlu bantuan Di masjid ada Bagi Kalau sikit Tara sikit Banyak tara banyak Kata orang Sikit tanda ingat Banyak tanda ada bagi jangan tak buat keluar bantuan kepada orang yang memerlukan dalam kampung kita kita boleh makan ada orang tak boleh makan bagi orang seronok nanti duit masuk balik macam mana tu bukan kerja kita kerja Allah dek kadang-kadang macam ni no? kita buat keluar untuk bagi ke orang masuk balik duit dalam poket kita daripada orang pula betul tak patut kata ulama anfi ma fi jaibik yatika ma fi ghairi Wah keluar daripada poket hang Masuk pula dalam poket hang Daripada poket orang lain pula Allah masalah ala sinar Muhammad Jadi Allah masalah ala sinar Bagi Ejeki masjid ni kena menghayati Macam mana tu susah orang Jadi masjid ni dia kena bagi balik Orang bagi kat dia Dia kena bagi balik kat orang Barulah Orang seronok memberi lepas kata bagi kat masjid Dapat balik kat, kat, dapat balik kat kita Ni dia bagi gereja ya buat Orang masjid tak buat Lepas tu lu tengok syok lu tengok Pendapatan mingguan Minyak ni Ha banyak ni kurang sikit pasal apa Lu syok tengok tu ya Bagi kat orang ya, subhanallah Musa Allah Baik Bagi kat orang ni Cari orang yang memerlukan bila turun bagi kita akan rasa macam mana perasaan Tuhan terima sedekah kita. Orang tak biasa sedekah dia tak tahu macam mana sedap dan lazatnya bersedekah. Allahumma salla ala sayyidina Muhammad. apa sedekah ni lazat sebab Tuhan dah terima. Amal soleh ni bila mana kita buat Allahumma salla ala sayyidina Muhammad kita tak boleh tinggal kita tak mampu tinggal. Berarti amal soleh tu Allah dah terima Orang yang tak lekat lagi duha Berarti duha dia Tuhan tak terima lagi Tapi kalau dia Tak boleh dah Kalau tak solat Duha Tak mayang duha Tak tenang Tak teringat duha Berarti duha dia Allah dah terima Allah Masalah ala Zina. Jadi setiap amal soleh yang kita nak tahu, amal soleh kita tu dah ada pahala pada sisi Allah dah, dah lagi ataupun Allah dah terima tengok kita boleh tinggal ada amal tu kita kalau kita dah tak boleh tinggal amal tu berarti Allah dah terima lah insyaAllah jadi buat sedekah hari-hari sekena sedekah soalan sinar Muhammad rasakan hayati kemanisan dan kesedapan bersedekah dan berinfak fi sabilillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad dia bukan payah pun. Bukan tak ada duit, masalahnya tak buat. Pi market beli sekilo ikan, belilah sekilo pula. Hantar mentani sekilo. Ada satu orang ustaz tu, dia belikan, dia tengok kat tengok kat kita dia beli sekilo dia hantar sekilo mai sekilo tu bukan banyak mana pun tapi hak tu yang dia beli yang dia dia buat secara, secara konsisten ada seorang pak cik tu orang panggil pak cik pak cik berah satu tahfiz setiap bulan mai setiap bulan ke ada berah mai hantar setiap kali dia beli berah dia mai hantar berah kalau dia beli 5 kilo dia bawa mai 5 puluh kalau dia kalau dia beli beras kat dia 10 kilo, dia beli 10 kilo untuk untuk stok dia main hantar satu tahfiz tahfiz ni anak-anak anak-anak tahfiz tu tak berapa ramai sangat dan mas dan Allahumma salla ala rasulina Muhammad dan anak tahfiz ni dah kenal dia dah nah pak cik tu mana mak beras tu orang oh, pak cik tu mai dah mak beras tu Pasal jarang orang main bagi beras kat depa pak cik tu seorang yang bagi beras. Allah Subhanahu Wa Ta'ala Akhirnya pak cik tu mati. Bila meninggal pak cik tu Ustaz Tafin ni jom kita baca Quran dekat dia. Nak cari nak upah orang baca Quran ni dia kena bagi duit tau. Oh. Di Kuala Lumpur. Bawa orang mai. Ni anak nak tahfiz pi sendiri. Ustaz kata jom kita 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 jom kita sedekahkan pahala Quran kat dia ha, nah, ni mai mai tanpa diupah pasal apa? sebab teringat waktu hidup dia, dia, tak lupa kat kita bila dia mati insya Allah kita ingat kat dia waktu berharga tu subhanallah masalah sila Muhammad jadi subhanallah maka setiap yang kita minta kita boleh minta tapi dengan aiz dengan kemuliaan diri wala tatlubuha bitadadu'i jangan memintanya dengan tadadu' طيب tadadu' ni makna kita merendahkan diri kita menghinakan diri kita melekehkan diri kita minta dengan aiz minta dengan kemuliaan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad contoh kita kata macam ni ada baru ni, ada satu orang mai ke ke pondok kita ni, Ustaz Al-Hussein al Dia mai Dia kata, Ada bolehlah saya nak buat kerja apa-apa. Saya dah besi rumput. Kata, oh bolehlah. Rumput kita pun panjang. Kawasan kita luas, Ustaz Al-Hussein Al-Mahmad. Allahumma salli ala al Tu minta dengan Aiz tu. Jadi memang minta ada selak 0004 datang mana. mananya dia nak bagi tenaga dia waktu upah. Jadi banyak keadaan yang kita boleh buat macam tu. Tak ada duit, cari, bukan dia payah pun. Masalah saya main tanya, saya nak kerja boleh, ada kerja apa saya nak tolong. Ah, banyaklah kerja cuci tingkap. Kan? jadi sebenarnya tu dia panggil minta dengan kemuliaan. Kalau kita minta dengan kerendahan kata Imam Haddad li anna tadaddu'a laysa min akhlaqil mu'minin kerana tadaddu' itu bukan daripada akhlak orang beriman. Merendahkan diri, melekehkan diri bukan akhlak orang beriman. Ada orang tak minta. Orang tak minta ni Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dia makan Dia makan nasi Allah SWT ala Sayyidina Muhammad Dia makan nasi Dia usah sendiri Usah sendiri Kok kampung kita ni Kangkung banyak Dipijuai kangkung Kutik kangkung pijuai Makan kangkung tu lah Ya. Kadang-kadang kita ni tau. Orang macam tu lebih lembut hati tu. Lepas jadi vegetarian. Makan nasi dengan dengan sayur. Dia bila mana kita makan, sebab tu dia ada satu puasa jadi panggil puasa putih. Puasa putih ni ialah tempoh-tempoh tertentu ni cara orang bersuluk Lepas kena piduk di sebuah tempat lepas bersuluk dalam beberapa hari Lepas tak makan benda menyawa tak makan benda benda berdarah kesan dia besar melembut dengan hati mudah berkeluar air mata jadi subhanallah kalau kita nak buat nak praktik dalam bulan rejab ni boleh ha? Buka puasa jangan makan benda melarah. Kita buka puasa dengan kurma, dengan ayam. Soalan Sina Muhammad. Makan tujuh biji kurma pun dah. Dah kenyang dah. Lebih-lebih lagi kurma hak besar. Hak biji pun dah kenyang insya insyaAllah. Tujuh biji cukup. Lepas tu kalau nak makan, makanlah. Cucuk ke apa ke. Tapi cucuk jangan buh. Benda-benda Benar-benar menyawa -benar jangan boh ikan bilis tak boleh boh lah ikan bilis udang tak boleh boh lah seagi sampai sepuluh setengah baru makan baru makan baru makan baru makan nasi jadi subhanallah MasyaAllah sama ni untuk untuk dapat dipanggil pembersihan ruh hati lembut bila hati kerah-kerah-kerah ni kerah, kerah, kena bagi lembut hmm. jadi kalau nak praktik Cuba try tengok. Puasa putih tu rasa macam mana. Ha, dia kalau puasa macam kita duk puasa ni, tak jadi. Puasa-puasa rumah makan. Makan tu sepinggan bok. pakai sungguh buka puasa. Tu tak jadi. Tu dapat pahala puasa je lah. Tapi kesan pada diri tak ada. Dapat pahala puasa. Tapi kalau nak kesan macam tu. Kalau kita buka tak kalau kita, kalau kita tak puasa putih pun buka puasa jangan bagi banyak sesuai dengan nak sembahyang jemaah no? kalau kita makan banyak kita terlepas sembahyang jemaah kalau kita makan ala kadar di kita dah lah pergi solat jemaah ha, jadi tu paling kurang puasa kalau kita berpuasa kalau makan tu dia hatu ikut nafsu balik bukan ikut Tuhan dah ada satu orang tua dulu kalau nak mati dah orang tua tu. Dia nak buka puasa ni bukan satu ayat, dua tiga ayat. Dia fikir nak ada ayat mana nak minum dulu macam budak-budak. Untuk tak edit tu pasal macam tu. Allah Subhanahu taala saya nama. Jadi ke puasa ni target bukan makan. Target puasa ialah untuk mendapat rahmat Tuhan. Banyak orang puasa kira nak makan. Tak apalah tu pengkat awam. Sampai ke pengkat dah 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 Lama lah duk awam lagi tu tak tak sesuai. Ingat saya waktu budak-budak dulu bulan puasa. Mak tanya, "Mak saya kerja masak?" Hmm, tua ni tak agak masak tak mau masak lah. Waktu kami budak-budak dulu dia tanya, "Nak makan apa?" Kami buat buat menu kat mak. Satu hari pertama, 30 hari tu 30 menu. Ha, kalau sampai kita tua pun nak ikut minum juga, buka puasa nak makan apa. Ha, tu tak. Pengkat kita tak. Kalau kita fikir nak makan, jadi kita tak jadi seperti mana yang sepatut kita puasa. Puasa ni sebenarnya kita nak ikut titah perintah Tuhan. Apa ada makan. Mana rezeki depan kita, hatu kita makan. Allah SWT ala sayyidina Muhammad. Kalaupun nak beli, beli ikut akal, dia ikut nafsu. Nak buka pasal nak makan apa? Nak makan cak kotel. Kalau makan cak kotel ni, sebungkus tu kenyang lah. Kita kata tiga. Tu pasal apa? Sebab nafsu kata tiga. Satu tak cukup. Lapak tu. Ha, tu kita ikut, ikut nafsu. Jadi, puasa ni kena canggah dia. Jadi, subhanallah, akhlak orang beriman, dia tak mengenahkan diri dia dia tak melekehkan diri dia dia tak menjatuhkan maruah dia baik maka itulah yang nabi sebut utlubul hawaija biizzatin nafsi minta sesuatu dengan maruah diri wallahu subhanahu wa ta'ala a'la Allahumma salli ala sayyidina Muhammad hari ini uh, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Penaja kita ialah Nur Sa'idatul binti Johanas Seremban Negeri Sembilan Hamba Allah Kuala Terengganu Yang ketiga Hazwani Nasuha Muhammad Syahrizal Muhammad Khairul Hizd, Hazni Nur Sumayyah Nur Syafiqah Padang Serai Kedah Mohon Tuan Guru doakan kami hidup dalam perjuangan dan mati syahid fi sabilillah. Amin. Amin. Yang keempat Najah Salmiah binti Asy'ari dan keluarga. Pahala di hadiahkan kepada Asy'ari bin Otoh dari Rawang Selangor. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Yang kelima Sukrina binti Abu Bakar dari Terengganu sempena ulang tahun kelahiran anak anda Fathin Maisarah. Moga-moga Allah panjangkan umur si anak ini menjadi anak yang soleh, solehah, beriman, bertakwa, berakhlak. Serta dimudahkan urusan anak-anak semua ambil SPM hari ini insya-Allah. Amin. Semoga moga SPM tidak menggelincirkan mereka daripada tujuan belajar. Semoga mereka Allah pandu belajar kerana Allah. Yang enam, Marliana binti Muktadi, Seremban Negeri Sembilan. Ketujuh, Cik Mah binti Mat dan Rosni binti Abdul Rahman gerai bega sungai, sungai Yan yang ke-8 Nur Asma Seberang Jaya Pulau Pinang 9 Arwah Abdul Ghani Kasim Jusuf binti Mat Il Wan Hamsah binti Wan Nik semoga Wan Hamsah binti Wan Mat Wan Hamsah binti Nik Mat moga-moga Allah tempatkan semua arwah itu di tempat yang tertinggi pada sisi Allah khususnya anda-anda Arisha binti Ahmad Hafiz semoga uh, seperti mana yang didoakan tadi moga-moga jadi anak ini anak yang salihah hafizah menghafal Al-Quran dalam lindungan Allah yang kelima dalam keluarga ni ialah untuk semua keluarga moga-moga uh, dalam peliharaan Allah dan diampunkan segala dosa Allah reda dikurniakan kebahagiaan dunia akhirat. Yang sepuluhnya pelajar kita adalah hamba Allah selayang pahala dia sepahala ditekahkan kepada cikgu Zawiyah, cikgu Baharum Yang ke-11 Maliza binti Mustafa semenyih Selangor. Ke-12 infak majlis lepas subuh Saudara Sina Muhammad yang mengharapkan doakan kepada anak Maizatul Safina binti Ahmad mengemudah digunakan ketenangan kesihatan untuk meluki SPM. SPM hari ini? Bila SPM? Hari ini? Esok. Mengemudah Allah bagi kemudahan insyaAllah. Yang ketiga belas penajar kita ialah Latifah binti Ahmad, Jitra yang mengharapkan kita mendoakan anaknya dapat ngampang Quran, berjaya menjadi Hafiz uh, sama juga kepada semua yang ambil SPM, didoakan mula mendapat kejayaan. Mak Jamilah yang sakit Moga diberi kesembuhan Semoga kita dapat moga, Semoga kita semua mendapat kebahagiaan dunia dan akhirat 14 Muhammad Afifuddin bin Ahsian Semoga saya dan keluarga Dipemudahkan urusan Diberikan kesihatan dan sentiasa istiqamah Dalam amal ibadah Yang kelima belas Hamba Allah dalam pegawai Allah Ustaz Mohon doakan pada cucu Ahla Amani bin Ahmad Sayuti Berjaya cemerlang dalam SPM Dimudahkan pengajian senkat seterusnya al-fatihah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-rahmanir-rahim. wa Allahumma anhir qulubana Allahumma anhir qulubana hidayati. Qulubana Allah bi nurish-shamsika. Abana wa rahim. Ya Allah Tuhan kami ingatkan semua dosa-dosa kami ya Allah. Bersihkan semua hati-hati kami ya Allah. Ya Allah Tuhan kami Jadikan hati kami Hati-hati yang lembut Yang dipandang oleh Engkau Ya Allah Ya Allah dan kami Murahkan rezeki kami Ya Allah Untuk kami mendapat rezeki yang halal Dan diberkati Untuk menambah amal bakti kami Kepada Engkau Ya Allah Ya Allah Tuhan kami Keaturkanlah aturan hidup kami Aturan yang baik Untuk kami di dunia untuk kami di akhirat. Mudahkanlah kami kami beramal-amal yang soleh. Mudahkanlah kami berbakti pada Engkau ya Allah. Ya Allah kan kami keciptakan dalam hati kami kebencian kami kepada maksiat. Mudahkan kami mentaati Engkau. Ya Allah, Tuhan kami Engkau pandu hidup kami ya Allah. Sehingga hidup kami hidup yang sentiasa dilimpahkan dengan taufik dan juga hidayah. Ya Allah Tuhan kami kemudahkan urusan kami di dunia ini Ya Allah Mudahkan urusan kami di dunia ini Untuk kami mensyukuri semua ni amat-amat kemudahan dalam hidup ni Ya Allah Tuhan kami Jangan fitahkan kami dengan dunia Jadikan dunia jambatan kami kepada akhirat Ya Allah Tuhan kami jangan letakkan Jangan keletakkan dunia dalam hati kami Ya Allah Jangan bagi Ya Allah Hati kami selalu dipagut dengan dunia Cintakan kami dengan akhirat Lembutkan hati kami Nipiskan hati kami Sehingga kami lihat akhirat itu Di depan mata kami Ya Allah Tuhan kami Mudahkanlah kami menjalani hidup Untuk mata'ati engkau Engkau berilah pada kami kesihatan yang baik Untuk kami mudah Berbakti dan mata'ati engkau Ya Allah Tuhan kami Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad Ampunkan semua dosa-dosa kami Ampun dosa kedua ibu ayah kami Ya Allah Tuhan kami Lapangkanlah Kubur Ibu dan ayah kami Sehingga mereka melihat Kubur mereka sejauh mata memandang Ya Allah Tuhan kami Akhirkan hidup kami Dengan husnul khatimah Ya Allah Tuhan kami Tamatkan umur kami dengan kalimat La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Ya Allah Tuhan kami Keangkat musibah yang menimpa umat ini kecepatkanlah perginya COVID-19 ini ya Allah kehapuskanlah rencana-rencana buruk yang diatuk di musuh-musuh Islam ini ya Allah keselamatkan negara ini daripada fitnah yang melanda ini ya Allah Kepulangkan balik segala hasad, dengki kejahatan kepada yang merancang itu ya Allah menangkan agama engkau ya Allah letakkan kami ya Allah dalam saf yang membenarkan agama engkau dan memperjuangkan agama engkau di akhir-akhir zaman ini Ya Allah jauhkan kami daripada fitnah dunia jauhkan kami daripada fitnah dajjal Ya Allah Tuhan kami ciptakan dalam hati kami perasaan syukur yang tidak terhingga kepada ke, ke atas semua ni'mat yang telah engkau kurnia kepada kami Ya Allah Ya Allah Tuhan kami bukakan hati anak-anak kami Ya Allah untuk menerima taufik dan hidayah engkau ya Allah. Jadikan anak-anak jadi ke anak-anak kami ya Allah. Mereka-mereka itu orang-orang yang tetap patuh dan tunduk kepada perintah engkau ya Allah. Bagilah mereka patuh pada engkau, tunduk pada engkau. Jadikan mereka ya Allah penunjuk mata hati kami ya Allah. Jadikan kami bahagia dengan anak-anak kami yang patuh pada engkau ya Allah. Allah Tuhan kami, ampunkan dosa kami. Mudahkanlah urusan kami hari ini ya Allah. Mudahkanlah urusan kami hari ini, Ya Allah Mudahkan urusan kami hari ini, Ya Allah Murahkan rezeki kami, Ya Allah Rezekikan kami dengan rezeki yang halal Rezeki yang diberkati Untuk kami dapat menggunakannya untuk Mentaati engkau ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت wa الفاتح ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي wa حسنة وقنا عذابنا وصلى الله عليه وسلم الحمد لله سبحانك اللهم تعالى صدقك واتوب اليك بسم الله الرحمن الرحيم